Okay. Okay, so this chapter will be in your group assignment. Okay, if I'm not mistaken, it's group assignment. Okay, jadi maksudnya you can discuss with your friends. Okay, and find out what is the correct answer before you send it to me. Your group assignment will be given out to you by the end of next Thursday. Okay, so next Thursday, you will given your group assignment. You will have to discuss your assignment in your Teams for A group, and then you have to submit it 2 weeks after that. Okay, iaitu minggu lepas tu akan jadi cuti kan, cuti seminggu. After cuti seminggu tu ada seminggu lagi, and then baru hantar. Okay, so that does not mean that waktu cuti tu sepatutnya dah start bincang-bincang sikit dah, bagi tugasan ke apa kan. Okay, right. So that does not mean that only one of you needs to understand this topic, tapi all four of you ataupun all three of you must understand this topic. Why? Because you have to check your friend's answer juga nanti. Okay, because your group assignment punya markah is a lot untuk PB itulah. Okay, jadi kalau group assignment markah rendah, sayanglah. Okay, and you know that kalau nak photomat ke apa ke, untuk soalan yang ayat macam ni, it does not work that way. Okay, so that's why you really have to understand what are the steps to solve these questions. Okay, right. So let's see the poll. How many questions of the tutorial did you manage to extract the information from the question given? Okay, so majority 3/7 dapat keluarkan information, and then draw the label and variables. Okay, pun juga 3/7. Solve until find answer pun 3/7. Okay. Right. So there's also another poll on your tutorial class. Please do answer that at the beginning of the class, and then I will stop this poll and launch another poll. Macam biasalah. Okay. Just to see whether you guys are still in class and paying attention or not. Okay. Okay. So let's go straight away to our 4.2C. There's lots of things to discuss today in 1 hour. Okay. Jadi, I know that this 1 hour tak cukup untuk saya discuss all 7 questions. Okay. I hope that after this class today, this 1 hour class, I hope that you guys can try to complete your 4.2C tutorial and then submit it to me. Okay. Because I have mentioned before that kalau memang tak boleh nak jawab lagi, kalau rasa macam nak tiru untuk jawab tu, baik tak payah hantar lah kan. So that's why I see ramai tak hantar lah kot. Okay, so saya harap macam itulah sebab dia orang tak nak tipu. Okay, so thank you very much. Okay, sebab tak hantar lagi dan tak menipu diri sendiri. Okay, so saya tak kisah pun kalau hantar lambat sikit pun, tapi jangan lambat sangat lah. Okay, sebab nanti waktu saya nak semak tu, I hope semua dah hantar. Macam itulah. So bila saya nak semak, maybe dalam tempoh seminggu ke, macam tu. Okay. So make sure memang kena try buat lah sendiri. Okay. So terima kasih kalau yang jujur tu lah. Hantar disebabkan memang tak tahu nak buat. Okay. Right. So yang dah hantar pun thank you very much for your effort untuk try cari jawapan juga. Okay. Dan I hope kalau tak boleh nak buat sendiri pun, if you ask from your friends, you understand how to answer it. Okay. Jadi pastikan yang hantar tu sebab faham. Okay. So kalau tak faham, ada apa-apa soalan yang nak saya bantu, please raise the question here now so that I can help you. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Any questions? Number 7, William. Number 6. Number 6. Okay, let's go to number 6 first. And then kita tanya lagi other questions. Okay, so dalam Telegram tu, saya juga dah bagi tahu beberapa correction. Sebelum kita punya program tu kan, saya ada bagi correction sikit. Yang macam diagram ni bukan untuk question number 6, tapi diagram ini adalah untuk question number 7. Okay. So this diagram is for question number 7. And then dia ada 1 to 4.3. Okay, itu nanti kita tengok. Alright, so diagram tu je lah kesalahannya. Okay, so number 6 tadi kan number 6 kan. Okay, right, so just recap.
from the previous class. Okay. Untuk 4.2C, these are the steps. The first step is to kaji soalan tu and see whether the question wants to maximize or minimize. Okay. Pertama sekali. Second thing is, when we want to maximize or minimize, dia mesti ada something yang kita nak maximize or minimize. What function? Okay. Is it the area function, the volume function? Okay, so what is it? So we have to check ataupun determine what is the function yang kita maximize ataupun minimize itu. Okay. The third step is to differentiate that function and equal it to 0. The fourth step is to find the second derivative test. Okay. Memang itu kena ada sebab kita nak check. Okay, sama ada dia betul-betul maximize ataupun minimize. Okay. Alright. So, tips. Tips ni adalah tips. Tips untuk buat 4-4 step tu adalah kalau kita tak nak bayang, kita akan sketch lah. So, sketch tu sangat membantu. Okay, lepas tu bila kita sketch tu, kita kena sendiri set variable. Sebab orang tu dia tak bagi tahu pun dia mesti pakai R ke, mesti pakai H ke, mesti pakai X ke, mesti pakai Y ke. So, variable tu kita sendiri yang set. Okay. Kecuali kalau soalan tu dia cakap 3 times of the length, maksudnya dia 3 kali of variable yang kita dah set sebagai length tu. Contohlah, so use the same variable throughout the question. Okay, jangan tiba-tiba introduce a new variable. Memang tak akan penting lah. Okay. So the third step is, the third tips is, if you have more than one variable in the question, contoh macam X times Y kan, untuk area of a rectangular. Tapi kalau kita nak differentiate area X times Y tu, kita tak boleh nak differentiate. Sebab nak differentiate with respect to X ke, with respect to Y kan. Jadi kita kena hapuskan satu lagi variable tu. Macam mana hapuskan? Mesti ada satu lagi information yang dia akan bagi satu nilai yang kita boleh letakkan dia, equatekan dia dengan satu equation. Maybe dia bagi nilai volume ke, bagi nilai area ke, bagi nilai perimeter ke. And use the information untuk kita jadikan satu variable itu sebagai subjek dan hapuskan variable itu. Okay. So if you have tried to do these questions, you will understand 100% of what I'm saying just now. Kalau tak try, and you will be blur. Apa benda medium cakap. Okay. Right. So let's look at number 6. The top and bottom margins of a poster. Okay, so kita pun kena bayangkan tau. Waktu kita baca ni, kena bayangkan poster ni bentuk macam mana. Kan? The top and bottom margins. So kena faham margin ni berapa. Okay, kalau you guys buat latihan guna ataupun buat any assignment guna words kan. Macam ni. Contoh macam saya punya PDF ni. Okay. So margin tu maksudnya ni. Jarak ni. Daripada hujung paper tu, kalau ni adalah A4 paper kan. Hujung paper tu kepada benda yang kita nak type itu ataupun benda yang kita nak print tu. Okay. So margin ni is adjustable sebenarnya. We can adjust dia jadi margin yang kecil. So maksud kalau saya buat margin setakat ni, maksudnya 6 tu akan duduk sini. And then lepas tu dia punya ayat semua akan duduk sini. Okay. So saya boleh kecilkan lagi margin tu lah. Okay. Right. So this question cakap the top and bottom margins of a poster. So poster tu macam satu kertas yang besar lah kan. Okay, of a poster are each 5 cm. Maksudnya margin dia dekat tepi tu tadi ialah 5 cm margin daripada poster tu, hujung kertas poster tu dengan printed things dalam poster tu is 5 cm. Okay. Oh, tu top bottom, sorry. Dia kata top and bottom ni yang 5 cm. Lepas tu dia kata yang side marginnya 3 cm. So ini side 3 cm, top and bottom margin tu 5 cm. Maksudnya yang dekat bahagian atas dengan bawah ni. Contoh macam ni kan. Ni margin ni lah. So, pas yang itulah contoh. Okay. Alright. So if the area for printed material on the poster is fixed at 360 centimeters, area. Tengok dia tulis area of printed material on the poster is fixed at 360 centimeters. Okay, so kalau kita macam confuse kan ni area ke apa-apa, mesti dia akan sebut. Okay, lagi satu macam mana kita nak tahu dia betul-betul area, tengok unit. Kalau dia square, power 2, maksudnya confirm area. Kalau dia power 3, confirm volume. Okay, because area mesti square, volume mesti cube. Okay. So dah dapat ini, kita boleh keluarkan information dia. Oh area dia 360. Okay, dapat dah satu information.
find the dimensions. Dimension ni maksudnya dia punya size. Okay. So kita tahu poster ni dia mesti dalam bentuk rectangular lah kan. So dia mesti bentuk rectangular. Lepas tu dia ada margin yang 3 cm. Atas ni 5 cm kan. Okay. Of the poster with the smallest area. The smallest area. Okay. Jadi kita kena faham lah sekarang ni kita ada bahagian yang printed material kat dalam tu. Lepas tu kita ada size poster tu sendiri kan. Okay, jadi area yang kita kena label ni, yang kita nak bagi dia tajuk sebagai area, kita kena tulis dia sebagai area of printed material lah. Bukan area of the, apa tu, bukan area of the poster tau. Bukan area of, bukan area of size poster semua ni. Tapi area of printed material dekat tengah tu tau. Okay. Alright. Find the dimensions of the poster with the smallest area. Okay. So dimension of poster tu maksudnya dimension of the poster. Dia nak tahu size poster tu. Dia bukan nak tahu size of the apa tu printed tempat printed apa printed material tu dekat poster tu. Okay. Jadi dia nak yang ni. Size of the poster tu. Okay. Okay. So let me draw this dengan lebih cantik sikit. Right, so the question is here already on a blank page. The top and bottom margins of a poster. Okay, so now I will start by, okay, of course, tadi step 1 kita tadi adalah untuk check whether it's maximized or minimized. Okay, so can you guys tell me, soalan ni yang find the dimensions of the poster with the smallest area ni, dia minta kita cari maximize ke minimize? Minimize. Sebab perkataan Smallest. ya, smallest ni maksudnya minimize. Dan what is the function yang kita nak minimize tu? Minimize what? Area. Area, betul. Tapi kalau kita tengok tadi, dia cakap dah area for printed material on the poster is fixed at 360 cm. Okay, so what's the difference between area yang dia dah bagi nilai 360 tu dengan area dia minta kita cari? What's the difference? Okay, area yang dia minta kita cari tu adalah area poster tau. Okay, so it says sketch dulu untuk poster tu. Poster tu contohnya lah dia panjang macam ni, panjang macam ni kan. Okay, so poster tu itu size poster. Okay, yang ni yang kita nak tahu. What is this size kat sini dan kat sini. Okay, tapi information yang dia bagi ni semua adalah pasal printed material dekat tengah poster ni. Di mana jarak top dengan bottom ni adalah 5 cm, bottom pun 5 cm, tepi ni 3 cm, tepi ni 3 cm. Okay, lepas tu area yang dia bagi ni, area for printed material on the poster is fixed at 360 cm tu, itu bermaksud area dekat tengah ni. Okay, so maksudnya area tengah inilah yang sama dengan area, let me call it as area print. Okay, so saya label dia sebagai area print. Area print is equal to 360. Okay, alright, lepas tu soalan ni dia minta find the dimensions of the poster with the smallest area. So area apa yang dia masukkan ni pula adalah area poster. Okay, so area poster tu adalah area, okay, let me shade.
Okay, yang colour pink ni, area poster tu. Semua ni, yang colour pink ni. Okay. So, yang colour pink ni adalah area poster. Okay. So, soalan tu minta area poster yang minimize. Okay. Punya dimension. Okay. Right. So, we want to minimize the area of the poster. Okay. Lepas tu, itu first step kita tahu dah kita nak minimize. Second step kita tahu dah kita nak cari area poster. Okay. Third step tu kita kena differentiate area poster tu dan equal to 0. Okay. So sekarang ni area poster tu pun tak ada lagi. Okay. Area poster pun tak ada lagi. Yang kita tahu just area of the printed material. Okay. Alright. So sekarang ni kita tahu that this is a rectangular shape. Okay. Dan of course kita kena label. Okay. Contoh macam kalau saya nak label ni sebagai Okay. So let's say I label yang area printed ni sebagai X dengan Y. Okay. Area print tu X sebagai Y. X darab Y. Okay. So area print is given as 360 cm squared. Okay. Dan sekarang ni saya let dia sebagai X times Y. Okay. X times Y equal to 360 cm squared. Okay. Right. Lepas tu, okay, itu dapat satu dah, satu equation dah, dapat kat situ, satu equation. Okay. Lepas tu, tadi kita tahu dah kita kena differentiate area poster tu kan. Okay, tapi yang kita dapat ni baru area print. So, macam mana nak dapat area poster? Okay, lepas tu kita pun saya tulis sebelah sini, area poster. Area poster pula, kalau tadi saya dah let yang kecil tu sebagai X dan juga Y dekat dia punya length. Okay, length and width dia. Okay. So, since I already know that the size ataupun the length here kat tengah ni is the length X. Okay. Jadi, kalau saya nak tahu yang besar ni, apakah size-nya? Of course lah kita kena just tambah dengan margin tepi ni yang 3 cm dan margin tepi ni yang 3 cm. Okay. So, dapatlah yang panjang tu. Okay, sebab tu saya kata jangan introduce new variables. If you introduce new variables, contoh macam ni kan. You introduce new variable like for example macam XY dah pakai M dengan N contoh kan. You let this whole thing, semua yang panjang ni sebagai M. Habislah M darab tepi ni darab dengan N kan. Kalau situ habislah. Sebab yang ni tadi XY sama dengan 360. Yang ni MN. Tak ada kaitan langsung pun. So bila tak ada kaitan, memang tak boleh nak solve. Okay. Kita akan start lah. Okay. So once we have let the variables, kita kena pakai variable tu dan cuba kaitkan variable tu dengan benda yang kita beri. Dia dah diberi. Okay. So contoh macam sekarang ni, kita dah let dah. Yang kecil itu tadi, yang area printer tu sebagai X kat tengah ni. And then we know dia ada margin 3 cm kat kiri dan kanan. Okay. So, of course, kalau saya nak cari the total length untuk semua panjang tu is just X tambah dengan 3 tambah 3. Faham tak? Faham tak sini? Kalau segan nak cakap, just type tau. Jadi saya dapat feedback, type je dekat message. Faham dah. Faham. Okay. Thank you. Alright. So, yang itu yang X. Kita tengok pula yang Y. Y tu adalah bahagian yang panjang tepi ni. Ini Y. Okay, jadi dia dah bagi dah margin tepi-tepi tu tadi. Margin dia dah bagi. Ni 5 cm. 5 cm sini. Ni 5. Okay. So, of course nak cari yang besar ni. Y tambah. Y tambah 5 tambah 5. Y tambah 5. Y tambah 10 kan. So dapatlah Y tambah 10 sebagai area of the poster. Okay. Jadi kita nak kena, third step tadi tu ingat kita nak kena differentiate area poster tu dan equal to 0. Okay. Third step adalah to differentiate area poster dan equal to 0. So nak differentiate yang macam ni, yang X plus 6 times Y plus 10.
kita kena expand dululah. Nak bagi nampak senang, expand dulu. Okay, you can expand this first. Oh, ataupun sebelum expand tu, kita nampak dah dekat sini, ada x times y equal to 260 kan. Kalau expand tu dia akan jadi banyak sangat y pula. Bolehlah expand dulu. Tapi nak tukar terus pun boleh. Okay. So remember, kalau kita nak differentiate, dia mesti satu variable je kan. So sekarang ni we have two variable, x dan y. Okay. Jadi we have to eliminate one. So for example, I want to eliminate y. I have to jadikan y sebagai tajuk. Dan yang ini saya kena masukkan ke dalam yang area of poster tu. Okay. So sekarang ni area poster tu akan jadi x plus 6. Yang tu jangan kacau. Y tu yang kita ubah jadi 360 over x plus 10. Okay. Lepas tu barulah saya nak expand. Okay. So it's up to you tau. Nak expand dulu baru nak ganti pun boleh. So jangan stick to only one step. So expand ini. Expand ini. Expand lagi. Expand lagi 6 times 10. Dapat yang tu. Then is equal to. Sebenarnya ni simplifykan semua ni. Tambahkan semua nombor yang ada. Okay. Lepas tu kita nampak yang 2160 over x tu. Macam mana kita nak differentiate dia kan? So di sini kita kena naikkan this x. X power negative 1. Like that. Okay. So this will be your area for poster. Dah dapatlah area for poster guys tu. Jadi we just have to differentiate that area for poster. Okay. So the third step was to differentiate that area of poster. Kita nak differentiate. Okay. So kita dA over dx. Only x variable yang tinggal. Okay. So lepas tu kita differentiate je lah. 420 differentiate kosong. Kita differentiate 10x. Lepas tu yang ni. Okay, bawa ke bawah power dia. Power tolak 1. Dia dapat yang tu dah. Lepas tu equalkan to 0. Okay, so sekarang ni just tinggal nombor. Yang ni bawa ke sebelah kanan. X power negative 2 tu. Saya akan bawa ke bawah dia punya x. Dan juga tinggal jadi power. Okay. Lepas tu x squared di sini. Lepas tu 10 bahagi kat bawah. Lepas tu buang square. Buang square jadi square root. And then plus minus. Jangan lupa mesti ada plus minus kat depan tu. Okay, and it will be plus minus. Kalau kita tekan calculator, you will get number yang point lah. Okay. Tapi boleh juga dapat 636. Okay. Ke ada yang tak tahu macam mana dapat 636 ni. Okay, so sebenarnya dekat sini tak kisah tau. Nak letak nombor pun boleh. 216 216 ni nak tukar jadi nilai 14.7 pun okey. 14.7 pun okey dah. Okay. Right, tapi dia ada plus minus tau. So, when it's plus minus, of course, kalau kita nak cari macam satu length atau width kan, length dan width tak boleh jadi negatif. Sebab kalau negatif, dia tak wujud lah length tu kan. So, that's why we have to take only the positive one. Okay. So, dah dapat yang tu. Okay. Kalau kita ambil satu titik perubahan je, yang ni takut kita akan jadi ada ralat nanti dekat hujung yang jadi lebih banyak. Okay. So that's why kalau boleh kita ambil banyak sikit lah. So contohnya 6, 9, 7. Okay. 6, 9, 7. Okay. Dah dapat nilai X ni, soalan tu minta kita cari dimension kan. So dia kena ada X dan juga kena ada Y. Jadi ni tak cukup. So kita kena cari Y pula. Okay, untuk cari dia punya Y, we already know what is the equation for this Y. Okay, yang pink ni tadi. Y equal to 360 over X. Okay, so Y equal to 360 over X.
Okay. So kalau nampak kan, kadang-kadang saya cari dia punya Y, kadang-kadang saya tak cari dia punya Y. So it depends on the question. Okay, so kalau question tu minta dimension, then memang kena carilah X dengan Y. Kalau question tu minta just the area, then cari X je, okay dah. Sebab kita ada dia punya area in terms of X saja. So you don't have to find the Y. Okay, right. So sekarang ni kita nak cari dia punya Y. So just tekan calculator lah. 360 divide with 14.697. Okay, ataupun dekat sini disebabkan kita masih dalam apa tu pengiraan kan. Dan tak, if you guys don't want to have any ralat langsung, so sebenarnya boleh je letak set 260 ni sebagai X kan. Ataupun 6 suka. Okay. So sebenarnya ada banyak cara that we can use untuk mengelakkan ralat. Okay. So this will be your answer for Y. Okay. Lepas tu kalau nak ambil 3 decimal place, boleh ambil ini lah. Okay. Dah dapat X dengan Y yang tu. Lepas tu, don't forget the fourth step is to find the second derivative. Okay, fourth step tadi, untuk find second derivative, kena cari juga second derivative ini. Okay, of the poster. Okay, so kita pun differentiate lagi sekali. X negative 2 bawa ke depan. Kita dapatlah. Negative 2 times negative 2160 dapat positif 4320 X power negative 3. Okay, dah dapat yang ni. Kita masukkan nilai X je lah kat dalam sini. Masukkan nilai X kat dalam sini. Kita akan dapat nilai 4320 ni bahagi dengan kalau tak mau ada ralat tadi macam cakap, just ambil je set 216 tu power 3. Tekan calculator, we get 1.36 tu lah, which is greater than 0. So when it's greater than 0, we can conclude that yang ni senyum. So bila senyum, maksudnya minimum. Jadi kita boleh kata minimum area exist. Okay. So kita kena macam apa tu, nak check lah nilai yang X ni tadi betul-betul minimize ke ataupun tak. Okay. So kalau kita tengok macam ni, okay betul lah, dia memang minimize lah. Okay. So dah check yang tu, okay don't forget yang ni ada markah tau. So kena check. Lepas dah check yang tu, patah balik soalan balik. Soalan ni tak find the dimensions. Dimension maksudnya what is the length and also the width of the poster with the smallest area. Okay. Alright. Jadi kita nak tahu okay. So kita nak tahu dia punya length of poster ni. Yang kali hijau tadi. Yang kali hijau ni kan. Ni dan juga yang ni. Okay. Tapi yang nilai kita tadi cari tadi tu adalah nilai X dengan Y. Nilai X dengan Y tu duduk kat dalam ni. Yang printed tu. Okay. So of course that's not the length of the poster. That's the length of the printed material. Okay. Jadi untuk cari the length of the poster tu. Okay. Dimensions of poster. Okay. Untuk cari dimension of poster tu, kita kena buat yang ni tadilah. Iaitu yang X tadi tu, nilai yang X tadi kena tambah dengan margin 3 tepi tu. Kemudian yang Y tadi tu pula kena tambah dengan margin 5 and 5 tepi tu. Barulah kita tahu the size of the poster. Okay. Sebab ingat nilai X dan Y yang kita cari ni hanyalah nilai printed material tu. Okay. So that's why yang nilai X ni, okay. So contoh kalau X tu adalah dia punya length kan. Okay, length dia. Okay, so X is X plus dengan 6. Okay, X plus dengan X plus dengan 6 tadi is equal to, ambil yang nilai X tadi 14.697 plus dengan 6. Okay, dapatlah equal to what? Okay. Jadi kalau nak lebih tepat boleh ambil set 260 plus dengan 6. Okay. Lepas tu baru kita cari nilai dia. So set 216 plus dengan 6, cari nilai dia apa. Okay.
Jadi jawapan akhir tu dia bagi kat dalam bentuk apa tak? Bentuk 6 lah. Ya. Okay. So kalau you guys cannot write the answer dalam bentuk 6 tu, lepas tu buat pening. Macam mana lah dapat 6 tu? Sebab tu je tak dapat jawapan akhir. Jadi tak payah risau pasal benda tu. Sebenarnya jawapan dia boleh jadi banyak lah. Dalam exam nanti dia ada banyak pilihan jawapan lah. Okay, satu pilihan jawapan adalah 6 plus 6 lah. Itu satu. Satu lagi pilihan jawapan adalah yang just tekan calculator je. 6, okay, plus dengan 6. Iaitu 20.7 cm. Ini pun jawapan juga. Okay, so both answers are accepted. Lepas tu yang y tadi tu is y plus 10 kan. Y plus 10 adalah dia punya dia punya length of poster kat tepi ni. Jarak yang tepi ni. Yang y ni tambah dengan margin 5 plus 5 tu. Okay. Lepas tu y plus 10 tu kita ambil je lah. Dia punya y which is 24.495 plus dengan 10. Okay. So dapatlah 34.5 lah. Okay, so jangan risau sangat kenapa tak dapat yang cert 6 tu. Okay, so yang tu dia saja nak bagi jawapan dalam bentuk macam tu. Tapi don't have to write your answer like that. Okay. Alright, so kau dapat macam ni, dah. Okay lah tu. Well done. Okay, jadi soalan ni mungkin macam keliru sikit sebab dua-dua cakap pasal area. Okay, so can you understand now already? Faham, medium. Okay, alhamdulillah faham. Ada lagi ke soalan lain yang tak faham? Saya bincang dia punya konsep saja. Ada lagi? Nombor 7 tu, Madam. Okay, nombor 7. Okay. So kalau segan nak cakap, just type message je tau. Saya tak kisah kalau nak message chat pun tak apa. Okay, number 7. The given diagram shows a rectangular PQRS. The length of the sides PQ and SP are 12 centimeters and 9 centimeters respectively. Okay, dia cakap pasal diagram ni. Okay. M and N are points on the sides, SR and RQ respectively, such that the angle PMN are right angle. Okay, so dia cakap pasal angle PMN ni right angle. Okay, dia dah tunjuk dah pun right angle kat sini. If SM is equal to X, equal to Y, express Y in terms of X. Okay, jadi soalan ni memang lain sikit pada lain lah. So, memang logik lah kalau nak tanya soalan ni. Okay. The question wants us to express Y in terms of X. Maksudnya Y is equal to what? And then dalam terms ni, dia mesti X. Okay. Right, so the question is hence find the minimum value of Y. Okay, so dekat sini nampak dah keyword dia minimum. And then function dia Y. Okay. So this means first step we have to find is to minimize. Second thing, the function is y. Third step is to differentiate this y equal to 0. Fourth step is to differentiate lagi sekali that y. Okay. Alright. So this means we need to have the function y dulu lah. Barulah kita boleh differentiate kan. Jadi macam nak cari that function y. Yang itulah yang you guys ada masalah di sini. Okay, let's see. So untuk jawab soalan ni, kita memang kena ada strong Pythagoras theorem. Okay. Pythagoras theorem. Jadi dia kata SM is equal to X and Q is equal to Y. Okay, jadi belah. SM is equal to X kat sini is equal to X. This is equal to X. Okay. Lepas tu yang sini, tepi ni is equal to Y. Okay. Alright. Jadi macam mana kita nak let ataupun write Y in terms of X? Sebab soalan ni minta yang tu kan. Y in terms of X. Lepas tu minimize this function Y. Okay. So kita pun cari apa kaitan Y dengan X. Kalau kita tengok Y ni, kalau nak buat Pythagoras theorem dekat sini pun tak ada X kat situ. Okay, there's no X here. This is not X. X kat atas ni. So kita pun kena
macam somehow buat equation sampai X tu boleh ada dekat sini. Okay. Jadi maksudnya kita kena carilah untuk cari Y ni. Okay. Kita boleh cari dia punya side ni. What is the size of this side? Okay. Because I can see that dekat sini, this is a right angle rectangular. So bila right angle rectangular, I can use Pythagoras theorem. Okay, di mana Pythagoras theorem? Contoh macam ni. This is my A, this is my B, this is my C. What is Pythagoras theorem, guys? A kuasa 2 Mm-hmm. plus B kuasa 2 Mm-hmm. equal Betul? C kuasa 2. C kuasa 2 kan? Okay, jadi kita kena guna Pythagoras theorem, barulah kita dapat Y in terms of X. Okay, tapi of course kita tak ada X lagi dekat sini dan juga we don't know what is this side. We know this side is 12. Okay, so kita boleh lah Y square plus dengan 12 square tapi equal to what kan? We don't know what is that equal to. Okay, jadi dekat sini pun I can see that there is another triangle here. There's another triangle here. Okay, and this triangle is also right angle. Maksud dekat sini pun boleh ada lagi satu Pythagoras theorem. Okay, di mana dia punya side tepi sini adalah X cm, 9 cm. Kemudian inilah dia punya C tu. Okay, dia punya C tu. Okay, so from here I will write the equation. Okay, we write here. Jadi untuk triangle yang biru saya lukis kat sini. Okay, so blue triangle. Okay, X centimeter dekat sini, 9 centimeter kat sini. Lepas tu, I want to find what is that centimeter, what is the size kat sini kan. Okay, so saya akan label size tu sebagai MP. Okay, PM lah. Okay, jadi side sini saya label dia sebagai PM lah. Okay, panjang tu PM. Sebab apa? Sebab dia hujung point dia adalah PM. Okay, so saya panggil dia sebagai PM lah. Okay, so I can use Pythagoras theorem there. Di mana side yang bukan right angle tu adalah x square and tepi right angle tu adalah x square plus 9 square equal to PM square. Okay. So dekat sini dapat dah satu equation. Okay. Tapi of PM kan sebab nanti saya nak pakai x square lagi. Okay. So apa yang saya nak jadikan tajuk adalah PM. So betul lah ni PM tajuk lah. So biar dia macam tu. Kita dah start dah. Okay, biar macam tu. Okay, kemudian next. We also have another triangle here. Right angle triangle here. Okay, right angle triangle maksudnya segi tiga bersudut tegak. So okay, kali hijau tu pula. Kali hijau ya. Kali hijau. So triangle yang kali hijau ni. Dia pun 90 degrees. Okay. Dan dia ada PMN dekat sini. Dia lagi lah yang triangle dia hijau ni tak ada langsung size. Tak ada langsung size. Okay, so we have no idea what it is. Okay, so don't worry, no problem. Kita boleh selesaikan ni. So kita tengok. Oh, yang ni tadi panjang ni PM. PM kita tak ada nilai. Tapi kita ada PM square tadi. So we can use that. Yang tadi tu. So PN. PN pun tak ada juga. Okay, tapi PN ni yang kita nak pakai nanti. Okay, so tak apa. PN tu kita memang nak cari. MN. MN pun kita tak tahu lagi. Okay, so PM tadi dah tahu dah. PN memang kita nak tahu dekat last kali untuk cari yang ni. Okay, maksudnya sekarang ni apa yang kita memang kena tahu dulu adalah MN. Okay, so we have to find MN tu dulu. Okay, we have to find this MN first. Jadi untuk cari MN ni pula, I can see that there's another triangle sini. Okay, untuk cari MN tu, I can see there's another triangle there. Okay, di mana triangle ini, okay, let me draw it here. Triangle dekat sini. Okay, ni M, ni R, ni N. Okay, so MN ni yang saya nak cari tu kan. MN tu kat sini. Okay, must need to know what is the size of RM dan juga RN ni. Okay, tapi tu pun tak ada juga kan.
Tapi kalau saya tengok secara besar, okay, secara macam zoom out kan, zoom out. Okay, kalau kita tengok dia sini seorang, memang kita tak nampak lah dia punya size. Tapi kalau kita zoom out, kita tengok rectangular ni, I can see that the size of this length is 12 cm. Okay. And then tepi ni, yang colour biru ni is X cm. So maksudnya yang colour kuning ni tinggal adalah just 12 cm yang ditolak dengan 3 cm, X cm. Okay. So 12 minus X cm plus dengan X cm akan dapat yang 12 ni lah. And kita tahu dah sebenarnya, iaitu 12 minus X cm. Okay. Lepas tu yang tepi ni pula, yang RN ni. Okay, so kalau kita tengok dia seorang macam tu, memang we don't know what is the size. Tapi kalau kita zoom out kan, I can see that sebenarnya side ni, size dia 9 cm. Okay, dan tepi ni tadi is Y cm. So of course yang tinggal yang kecil ni adalah 9 minus Y. Okay, yang panjang sekali tu tolak dengan Y ni dapatlah Rn. Okay, so di sini sebenarnya 9 minus Y. Okay, so here I can see, oh, okay, ada in terms of X and Y, which I want. Okay, jadi the only thing that is bothering me is this MN. Okay, so MN ni yang saya nak cari. And this is a triangle, right angle triangle. Okay, dekat situ. Di mana MN tu adalah dia punya yang panjang tu lah. Yang triangle dekat hujung tu. Okay, so from the formula, this is C squared equal to A squared plus B squared lah. Okay, di mana A square dia adalah satu side yang 12 minus X ni square plus dengan 9 minus Y square. Okay, so dah dapat yang ni, nampak macam oh sebenarnya ni nak tak nak, you have to expand lah kalau nak memudahkan kita nanti. So you can expand this, expand ni dia mesti ada dua bracket. Okay, lepas tu plus dengan 9 minus Y ni pun masih ada dua bracket. Okay, so bukan bermaksud setiap satu nilai tu yang D square kan, itu salah. Okay, so you have to expand this one by one, 12 times 12, 144, 12 times negative X, and then plus dengan negative X times 12, itu dapat negative 24X, plus 2 X negative times X negative, positive X squared, okay. And then plus pula dengan yang 9 times 9 is 81, 9 times negative 9, negative 9, negative Y times 9 is negative 9 lagi. Lepas tu negative 18 lah dia punya total. Lepas tu negative Y times negative Y is positive Y square. Okay. So dah dapat semua tu, kita tambah je semua nombor yang ada. Okay. So I can simplify this 144 plus 81 225. Lepas tu yang lain tu tak boleh simplify dah sebab dia tinggal X dengan okay. Alright. So yang tu, that is the value for MN squared. Okay. Di mana tadi, itulah yang kita nak cari, yang kita macam stop sekejap je kan. We want to find that MN. Okay. So MN kita tahu dah, MN squared tu nilai dia yang ni. Okay. So biar dia dalam bentuk MN squared. Sebab apa? Sebab kita nak pakai Pythagoras theorem kan. So Pythagoras theorem memanglah dia dalam bentuk squared. Dia macam A squared, B squared kan. So biarlah dalam bentuk squared tu. Tak perlu. Okay. Okay. So patah balik kepada rectangle yang kala hijau ni. Rectangle pula. Triangle yang kala hijau ni. Okay. Jadi back to what we want to know just now adalah PN. Right. So PN sikit lagi nak cari. So nak cari PN ni. PN ni adalah yang side panjang ni of that triangle. Okay, yang bertentangan dengan that sudut tegak. Okay. So yang tu akan jadi tajuk PM squared equal to PM yang square plus dengan MN yang square. Okay. So PM yang square tadi dapat dah di sini. X square plus 9 square. Di mana 9 square tu kita boleh simplify. 81. Okay, plus dengan MN square. MN square tadi yang panjang ni. Okay, letak kat sini.
Lepas tu, semua nombor tu kita boleh tambah lah. Macam 81 tu boleh tambah dengan 225. Dapat 306. Lepas tu, X square tu kita boleh tambah dua-dua dia. Okay. So, dapatlah macam tu. Dah dapat yang ni. Dia minta in terms of Y kan? Find in terms of Y. In terms of Y. In terms of X. Tapi find Y in terms of X. Okay. Jadi, kita kena jadikan Y sebagai tajuk. So, kita pun tengok mana Y ni. Y yang ada adalah di okay. Y ada dekat sini kan. Okay, tapi still, this is PN squared. Dia, we still don't know what is this equal to. Okay, jadi last kali adalah triangle yang color pink tu. That's the last triangle. Okay, so tak cukup tempat dah. Last triangle adalah triangle color pink itu, yang bawah sekali tu. Di mana sini P, ni N tadi kan. Okay, PN is this pink triangle. Bawah tu 12, lepas tu tepi tu adalah Y. 12, ni Y. Okay. Di mana PN tadi, yang panjang gila tadi tu. Ni. Panjang pun panjang lah. Kita just tulis je ni. Okay, 306 plus 2Y squared. Okay, yang tu bukan PN. Okay, so ni PN. Jadi we have the value for PN squared already. Okay. So now, we want to know what is Y in terms of X. Okay, jadi sikit lagi kita nak siap dah. Okay. Memang kena berhati-hati dah soal ni. Okay. So PN yang bracket square ni is equal to Y squared plus 12 squared. So ini adalah dia punya Pythagoras theorem. Okay. Dah dapat yang ni, you know that 12 squared adalah 144 lah. Okay. Tapi PN square tu tadi kita dah cari yang panjang. So write down all of that. Yang 306 plus 2x squared minus 24x. 306 plus 2x minus 24x plus y squared minus 18y. Bawah sekali tu kan, minus 18y. Okay, so that's our PN squared is equal to y squared plus 144. Okay, why do I say satu equation? Sebab beza dia dengan yang tadi tu kalau kita tengok, dia ni bukan satu equation yang lengkap tau, sebab dia ada PM squared. Okay, which we don't know what is that PM. Okay, lepas tu kita tengok dekat PN tu pun, PN squared is equal to all of that. So we don't know what is that PN. Okay, lepas tu dekat MN ni pun, MN squared. So we don't know what is that MN. Okay, tapi sekarang ni dekat triangle yang pink ni, barulah kita dapat PN pun dah ada something, dan sebelah kanan ni pun dah ada something. Okay, so we can simplify this sampai dah tinggal only Y sebagai tajuk. Okay, barulah kita boleh simplify. Okay, so bring all of the numbers to the left side. Jadikan sebelah kanan 0. Okay, untuk kita susun Y squared, bawa sebelah kiri dia akan potong, hilang, dah. Okay, lepas tu yang lain ni just susun saja. Okay, lepas tu dia minta Y in terms of X kan, satu je Y tinggal. Okay, so now we only have this one Y which we want. Okay, so maksudnya selain pada Y tu we have to bawa ke sebelah kanan. Okay, so disebabkan saya nak Y tu positif, so instead of bawa X ke sebelah kanan, saya akan bawa Y ni ke sebelah kanan. Okay, lepas tu I have to divide everything with 18 sebab I want to have the expression of Y. So Y mesti duduk seorang lah. Yang lain semua bagi dengan 18.
Okay, setiap satu term dibahagi dengan 18. Okay, dan dalam jawapan lahir, dia bagi macam tu. Okay. So jawapan lahir tu dibagi dalam bentuk situ, tapi you can also write your answer like this. Tapi kalau dapat jawapan lahir tu, maksudnya you just have to macam factorize lah 1/9 ni. When you factorize, okay, situ. So jawapan lahir dia akan jadi sama lah. But don't think that the only answer is this. You can also write your answer as the one that I have given to you just now. So sebenarnya jawapan ni lagi cantik lah sebenarnya. So you can also have that answer or this answer. Okay, ada two choice of answers lah. Ini pun okey dah. Okay, lepas tu soalan ni minta apa tadi? Minta kan? Soalan ni minta kita hence find the minimum value of y. Dah dapat y in terms of x, senanglah kita nak differentiate. Barulah kita differentiate guna the second step tu, differentiate this y. Okay, barulah kita boleh dy over dx kan ini. Okay, nampak tak? Kalau kita pakai yang ni, nak differentiate pun susah. Okay, so saya tak pakai yang tu, saya akan pakai balik yang tadi first saya buat, yang ni. Okay, so I can just differentiate setiap satu tu dah siap. Kita bawa power ke depan, tolak satu power. Okay, and then minus dengan 4/3. Okay, equal to 0. Bawa ke sebelah kanan. Okay, lepas tu nak dapatkan x ni, kita terbalikkan lah. Yang ni 9 naik bawah ni atas, 2 bawa ke bawah. Kita cancel. Dapatlah 6. Okay, dah dapat 6 ni, don't forget this is the third step tadi, iaitu differentiate ni equal to 0. Fourth step tu kita mesti cari the second derivative. Okay, don't forget cari second derivative. So differentiate yang dy tu, you get 2/9. Dapat this one is greater than 0. Macam 0 kita senyum, senyum maksudnya minimum. Minimum y exist. Okay, kita buatlah conclusion sikit kat sini, minimum y exist. Okay, lepas tu soalan ni tadi dia minta apa tadi dah? Find the minimum value of y. Okay, so soalan ni kalau dia cakap find the minimum value of y, okay, maksudnya dia minta kita cari nilai y yang paling minimum. Okay, dan macam mana kita nak tahu y tu yang paling minimum? Kita dah tahu x, nilai x ini yang meminimizekan that y. So untuk cari dia punya y, just masukkan x ke dalam y tu lah. Okay, last sekali y, tadi kita ada equation yang 1/9 x squared tu kan, minus 4/3 x plus 9. Okay, so just masukkan that 6 into this y equation untuk cari nilai y yang minimize itu, minimum sekali tu. Okay, so just tekan calculator apa semua ni dan kira dapatlah 5 cm. Sebab apa cm? Sebab tadi unit cm. Okay, jadi y adalah sebenarnya sama dengan 5 cm. So penat-penat kita cari cuma tu, tu je lah sebenarnya. Okay, so boleh faham tak? Boleh faham? Boleh, madam. Boleh, madam. Okay, Alhamdulillah. Okay, so nampaknya masa tidak mengizinkan, baru berjaya bincang 2 soalan saja. Okay, so if you have other questions than this, okay, I want you guys to discuss dalam your team score A punya group. Okay, so right after this, I know that you don't have any class. Okay, jadi bayangkan kalau saya dah terlajak sikit untuk hari Khamis tu, maksudnya kita ganti kelas-kelas yang sepatutnya diganti, seperti hari Ahad punya kelas yang waktu Chinese New Year tu, hari Isnin punya kelas waktu Chinese New Year tu. Okay, 2 kelas tu dah 4 jam. Okay, jadi I want that you guys discuss dalam group Team Squad A right after this. Okay, tanya dulu kawan-kawan dalam group tu. Hampa dah siap tak? 1 sampai 7 dah siap tak? Okay, 6, 7 tadi madam dah terangkan. Okay, ada dah jawapan. Tapi 1 sampai 5 tu kalau ada benda apa yang kurang faham tu, just
apa tu, discuss in that group, in that Teams Squad A group, and then ask any of your friends to explain to you. Okay. So sekarang ni tugasnya adalah untuk bincang dalam kumpulan tu. Pastikan 1 sampai 5 dan 6, 7 ni semua siap bertulis, okay, untuk dihantar. Okay. Kalau boleh hantar hari ni dah, jangan tangguh-tangguh. Okay. Sebab right after that, saya dah sebenarnya dah post dah dekat dalam your Google Classroom the add puzzle untuk chapter 4.3 yang seterusnya tu. Okay. Jadi 4.3 ni ada pembetulan sikit dekat soalan yang soalan ni. Okay. After you have done the add puzzle, you have to do this 5 questions. Okay. So jangan risau, rate ni lagi senang lah daripada optimization tu. Okay. Jadi tadi pembetulan tu sini. Patutnya centimeter square sebab area kan, area centimeter square. Okay. Number 3 ni salah. Untuk tutorial 4.3. So after this, dalam group Team Squad A, bincang nombor 1 sampai 5, apa-apa yang tak boleh buat, sudah buat, habiskan, hantar terus siap hari ni. Dan kemudian tengok puzzle tu, habiskan dan jawab tutorial 4.3. Okay, so itu sahajalah untuk hari ni. Thank you very much. See you guys on Sunday.